Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua penonton setia channel Warizwan. Bersama saya sekali lagi, Wan Firdaus 17, ingin membuat sedikit review tentang barang-barang motosikal di depan saya. Jadi kepada semua penonton pada hari ini, seperti yang anda boleh lihat, kita ada satu blok Cozy Wave 125 dan juga blok Class 1 Espada 56mm. Wave 125 57, Class 1 56, Cozy Espada. Dan clutch plate Chris 110 Racing B berserta 6 spring dan juga gasket. Dan gasket top Dream ataupun Wave 156mm. Cam IKK ES5 SR2 model paling terbaru atau dikenali sebagai IKK hitam. Dan carburetor pipe joint HKS from GTC. Wow man, hari ni kita ada banyak barang juga. Okay, semua barang ni saya nak post. Jadi sebenarnya saya berada dalam kereta ni, okay, di depan pun saja sebelum buat packaging, saya sempat membuat satu video kepada anda semua. Okay, jadi ini semua barang yang customer saya order dan postage untuk hari inilah. Ada barang yang saya tak sempat ambil, saya akan tunda untuk esok. Jadi saya masih sempat lagi buat satu video untuk anda, untuk membuat sedikit video lah dan memberikan sedikit informasi kepada anda semua. Jadi perkara pertama yang saya ingin review adalah blok Wave 125 57mm ni daripada Cozy. Mari kita tengok dengan lebih dekat. Seperti yang anda boleh lihat, pistonnya nampak? Pistonnya. Okey, jika anda perasan pada head Wave 125, kedudukan valve sengit seperti ini. Walaupun headnya petak macam ni dan jika motor lain, valve-nya akan center, tetapi Wave 125 dia akan sengit ke tepi. Seperti mana yang anda tengok piston blok Wave 125 ni. Jadi untuk pengetahuan anda juga, Cozy sahaja yang membuat piston seperti ini. Dan juga Tokahi kalau tak silap. Di antara tiga brand tu lah, Espada, Tokahi dan juga Cozy. Jadi ramai yang kata apabila mereka pakai piston seperti ini, okay, kalau Espada dia akan bagi piston seperti ini tau, tetapi Cozy akan pakai seperti ini. Ramai yang kata kalau pakai sahaja piston seperti bonggol Espada tu akan bunyi sedikit dan terpaksa buat korek. Itu bergantung kepada pomen. Ada yang pomen yang betul-betul boleh buat bagi tak bunyi. Itu menjadi persoalan tu. Tetapi ada pomen yang pasang memang bunyi. Itu kena cari pomen lah. Tetapi kalau Cozy ni kalau pasang memang tak bunyi sebab valve memang akan betul-betul masuk di dalam lubang ni. Jadi piston terbaik sebenarnya untuk Wave 125 piston seperti ini. Okey, jadi seperti yang anda boleh lihat sekarang, materialnya alloy. Okey, dan saya dapat banyak feedback positif daripada customer saya yang pakai. Memang material cepat sejuk, jalan jauh tak ada masalah. Jadi set ni datang sekali dengan piston pink ring clip. Okey, dia ada dalam ni, saya malas buka lah. Dan apa-apa pun, seperti biasa 57mm kepada Wave 125 tidak perlu rebar dan 60mm kena rebar. Okey. Jadi kalau brand yang nak saya suggestkan untuk Wave 125, memang Cozy lah. Blok pun elok, piston pun cantik. Nampak 57mm, Wave 125 57mm alloy. Okey, kita terus ke Espada Class 1. Okey, yang anda boleh lihat sekarang ini ialah blok Class 1 Espada 56mm. Okey. Jadi seperti biasa, untuk Class 1, untuk pengetahuan anda, SYM 115 atau SYM 110 dan Demak 110cc menggunakan enjin ES5 dan juga blok Class 1. Okey, jadi sesiapa yang bertanyakan saya informasi tentang SYM dan juga Demak, kalau anda nak membuat pertukaran blok, memang anda kena pakai blok Class 1. Okey, jadi seperti biasa, walaupun anda pakai Demak dan juga SYM ataupun Class 1 sendiri, 53mm tak perlu potong enjin, 56mm kena potong enjin. Dan top setnya pula, okey, top setnya pula sama seperti Dream kerana bentuknya sama sahaja. Okey, perbezaannya Class 1 dan blok Dream ni, blok Class 1 lebih panjang dan juga blok Class 1 ada tanduk. Okey.
Jadi kepada sesiapa yang nak buat pertukaran daripada enjin Dream ke enjin Class 1 boleh, tapi kita kena pakai crankshaft Class 1 kerana crankshaft Class 1 lebih panjang. Kalau crankshaft standard Dream lebih pendek. Jadi ia tidak sesuai jika kita pakai sekali dengan blok Class 1 jika blok Class 1 ni dipasang kepada Dream. Okey. Jadi okeylah, kepada siapa yang nak buat pertukaran kepada motor Class 1 Demak ataupun SOM tu boleh pakai blok Class 1. Okey. Seperti biasa ia datang satu set lah, piston ring, pin dan juga G clip. Okey. Satu set lah. Okey, itu seperti biasa clutch plate Racing B. Untuk Chris 110 satu set, siap spring dan juga gasket. Okey, clutch plate ada 5 keping. Chris memang ada 5 keping, ES5 4 keping. Okey. Dan sebenarnya satu set lah. Customer saya beli ni cam ES5 dan juga blok Class 1 56mm. Ingin dipasang kepada Demak Evo Zack 110cc. Okey, dia pilih cam IKK ni sebab ramai pengguna Demak Evo Zack komen cam terbaik setakat ini untuk spek 56mm IKK hitam SR2. Ramai yang komen seperti itu. Jadi saya pun mendapat banyak idea ataupun informasi daripada motor group Demak dan saya terus suggestkan customer saya untuk pasang ES5 SR2 ni. Memang ada sebelum ni ada customer saya yang beli dan memang beri feedback yang positif. Power cukup. Jadi ini ialah intake pipe joint. Okey, carburetor punya intake pipe joint. Okey, untuk pengetahuan anda, ini sesuai pakai untuk carburetor yang bulat dekat belakang tu. Seperti NSR 150. Okey. Jadi NSR 150 ukuran dalam 28mm tau. Ukuran luar tu 32mm. Jadi ukuran luar ni 32mm. So boleh terus pasang. Bukannya ukuran dalam ni 32mm. Kalau ukuran dalam 32mm tak masuklah dekat NSR tu. Yang ni ukuran dalam ni 32mm dan sesuai terus masuk ke carburetor NSR. Okey. Jadi setakat itu sahaja kot. Sebarang pertanyaan boleh terus WhatsApp saya di talian 013-262-1635 atau 018-4045-323 atau boleh terus ke Shopee saya untuk lihat barangan lain, shopee.com.my/1firah17. Jadi kawan-kawan, jangan lupa tekan butang subscribe, jangan lupa share video ini kepada kawan-kawan anda yang mencari set racing. Dan jangan lupa untuk terus menonton video-video saya seterusnya untuk review sedikit sebanyak tentang set racing lain yang saya akan jual. Jadi ini hanya blok set je lah. Okay, ni campur-campur je lah. Okay, jadi kita jumpa lagi di lain video. Terima kasih kerana menonton video saya dari awal sehingga habis. Jangan lupa juga tekan butang like. Okay, sekian. Terima kasih. Approximately 10 hours later. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah support bisnes saya. Okey. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah support bisnes saya. Semua ni sudah menjadi milik orang. Okey, saya hanya rakamlah yang mana saya akan post pada hari ini. Jadi barang ni saya akan post pada hari inilah. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi kerana menonton video saya, support channel saya, subscribe channel saya. Tetapi kepada sesiapa yang masih belum subscribe channel saya, tolonglah subscribe channel saya supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barang motosikal daripada saya. Okay? Supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas update barang motosikal daripada saya. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, okay? Semua video ataupun gambar-gambar ni telah pun saya buat satu persatu. Okay, mengenai satu set racing crease yang customer saya order. Saya juga telah buat pengiraan size. Okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok video saya sebelum ni. Saya juga ada buat satu set crease tu. Dan juga ES5, set ES5. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi saya ingin mengucapkanlah ramai customer saya daripada YouTube. Terima kasih kerana mempercayai bisnes saya dan terima kasih kepada sesiapa yang memuji. Memuji saya punya
servis. Tetapi juga saya meminta maaflah kepada customer-customer saya yang mana WhatsApp saya dan saya balas lewat. Minta maaflah. Itu kerana saya mempunyai banyak sangat kerja. Okay? Banyak sangat kerja yang saya perlu uruskan. Seperti saya terpaksa pergi ke supplier untuk berurusan, mengambil barangan-barangan ni. Kemudian saya balik, saya kena tengok tracking, saya kena layan customer. Selepas tu saya kena pergi post. Malam pula saya ada kerja saya sendiri. Okay, menyiapkan Ninja 250. Jadi saya pun kadang-kadang tak sempat. Saya reply pun pagi kadang-kadang. Okay, sebelum saya tidur. Saya akan explain apakah yang ada di depan saya. Kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan tidak tahu pun mana satu blok racing tuan-tuan dan perempuan. Okay. Pertama sekali kita ada blok S5 Dream di sini. Pistonnya di sini. Okay. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, saya explain sekali lagi. Blok S5 Dream ni boleh dipasang kepada beberapa model, iaitu Chris MR1, Chris 100, ES5 Dream, Wave 100, Wave 100R. 5 model ni boleh pakai blok ni. Okey? Saya jelaskan sekali lagi. Okey? Jadi, kepada Chris 110. Chris 110 menggunakan blok yang lebih besar. Dan lebih besar blok yang ada di pasaran untuk Chris 110. Macam Cozy. Cozy hanya ada saiz maksimum untuk ES5 Dream 56mm. Manakala saiz maksimum untuk Chris ialah 65mm. Berbezanya sangat ketara. Okay. Hal ini kerana bloknya yang lebih besar. Nampak tak? Tiangnya yang lebih luas. Okay. Chris 100, Chris 110, Chris 120 ialah enjin yang berbeza. Menggunakan enjin yang berbeza. Chris 100, maksimum saiz 55mm. Chris 110, maksimum saiz tanpa peluri bar lah ni. Ni tentang tanpa peluri bar. 59mm. Dan ada 60mm tetapi slip yang sangat nipis. Perbezaan yang sangat ketara di situ. Okey, jadi kita teruskan di sebelah. Sebenarnya, jika tidak jelas, boleh terus kontak saya. Saya akan bagi nombor di akhir video. Okey? Ini sebab saya nak explain satu-satu sampai ke habis ni. Banyak ni. Okey. Ini ialah Legenda 115. 115 jika pasang saiz 60mm sudah pasti kena ribu. Okey. Tetapi sisinya meningkat banyak lah. Jika tidak salah saya, 100 dekat 150cc. 140cc lebih. Selepas kita upgrade ke 60mm. Di sini. Dan tuan-tuan dan perempuan jangan silap. 115 carburetor dan 115 fuel injection ialah model yang sangat berbeza. Blok carburetor tak boleh masuk injection kerana blok injection ada wire sensor. Okay. Dan bentuk pun tidak sama sebenarnya. Okay. Take note. Tetapi 57mm, 58mm still terus PMP. Masuk ke dalam jenis 115. 59mm ada yang boleh terus masuk. Dan ada yang perlu ribau. Ikut saya slip. Kemudian kita ada Wave 125. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, Wave 125 dan Future 125 sebenarnya menggunakan blok yang berbeza. Future 125 bloknya sangat susah dicari di pasaran. Ada customer saya tanya, "Bos, adakah Future dan Wave sama blok?" Sebenarnya berbeza. Ada longkang lain pada Future. Okay, ada longkang lain di permukaan blok tu untuk Future. Bermaksud tidak sama. Tidak sama. Okay. Untuk blok Wave 125 ni boleh dipakai kepada tiga jenis model Wave 125, iaitu Wave 125S, Wave 125R, Wave 125X. Tiga model. Model lama lah. Untuk Wave 125FI pula, tak boleh masuk. Tak boleh masuk. Bloknya berlainan. Okay? Jadi, macam saya cakap dalam video sebelum ni, saya ada saiz, okay, contoh F5 Dream 53, 54, 55, 56. Chris saya ada 57 sampai 65. Legenda saya ada 60. Wave 125 saya ada 57 sampai 65mm. Boleh terus PM saja dan saya akan bagi sekali dengan brand yang saya ada. Okey, ini macam biasalah sama dengan tadi 53mm blok S5 Dream. Kemudian kita ada Wave 125 API di sini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, nampak tak wire? Nampak tak? Dapat satu set lah. Sekali dengan penutup minyak lah. Okey. Ini ialah Wave 125 daripada API.
Wave 125 daripada API. Kenapa saya memilih API? Sekali lagi saya jelaskan, saya memilih API sebab saya tahu brandnya daripada API berbanding daripada Honda yang kita tahu lokal dan tidak tahu daripada penggunaan yang mana. Kalau Honda Thailand mengeluarkan carburetor Wave 125, kotak pun Honda, semestinya ia original. Tapi kenapa kita masih katanya ia lokal dan harganya dijual lebih murah daripada API? Sebab penghilangnya menggunakan material yang lebih rendah dan bukan penghilang daripada Honda. Sebab itulah. Okay. Kemudian kita ada di situ spring valve Chris, CDI Chris Espada. Ini ialah customer saya order dua ni. Okay. Spring valve yang matek. Sebenarnya sesuai dipakai pada heat standard dan juga heat racing. Materialnya sangat sangat stable. Maksudnya tidak terlalu keras, tidak terlalu lembut. Maksud ia akan menyelamatkan valve anda daripada knocking dengan piston walaupun piston sudah bore up. Okay. CDI Espada. Siapa pandai setting, mesti boleh go. Saya tak ada komen panjang lah. Kemudian saya ada CDI Racing B ESY. CDI ni boleh dipasang kepada beberapa model yang mana menggunakan enjin yang saya cakap tadi. Okay, enjin Dream. Seperti Wave 100, Chris 100, Wave 100R, MR1, ESY Dream boleh pakai. Dan CDI ni juga boleh dipasang pada SYM. SYM bonus 110, SYM bonus SR 115. Yang manalah SOM yang enjin ES5 dan berkapasiti enjin 110-115cc dan demak pun boleh pasang CDI. Okey, 110cc. 125cc tu pun boleh pakai. Okey. Tetapi bukan model clutch lah. Model clutch menggunakan CDI yang berbentuk lain. Okey. Di sini saya ada CDI Yoshi Power Adjustable untuk Chris 110. Ada 10 mapping macam biasa. Ini harganya 100 lebih dan memang untuk high end spec. Saya sudah jelaskan. Harganya 100 lebih. Mesti cakap tadi. Kemudian kita ada set Chris di sini. Blok S1R 60mm Chris 110. Head racing 23.5, 27.5. Siap valve dan juga cam di sini. Okay. Sesuai untuk spek 60 ke atas. Head size ni. Dan kita ada gasket top 58mm daripada Apple. Kita ada clutch plate daripada Racing B, siap menang spring dan juga 5 keping clutch plate. Chris menggunakan 5 keping, berbeza dengan ES5 hanya menggunakan 4 keping. Kita ada carburetor NSR150 daripada API. Kita ada gasket top di situ untuk GT128 standard. Okay. Jadi kita ada Espada punya heat di dalam tu, sekali dengan cam dan juga gasket. Ada video yang saya akan upload ataupun mungkin saya sudah upload, tengoklah. Okay. Lepas tu saya ada di sini Quiet Racing dan juga intake Espada 24mm. Okay. Boleh dipakai kepada carburetor universal 24mm yang bulat belakang, yang bulat macam ni. Tetapi carburetor tu bersaiz 24mm. Okay. Tetapi macam Wave 125 ni tak boleh pakai lah. Wave 125 ni macam dia berbentuk macam ni, tak boleh pakai. Tetapi carburetor mana yang berbentuk belakang bulat macam ni boleh pasang lah. Contohnya Umar Racing 24mm, boleh dipasang ke dalam intake ni. Okey, dan kita ada spring valve LC135 daripada Yamatek dan kita juga ada spring valve daripada ES5 daripada Yamatek. Okey. Jadi saya jelaskan dengan lebih cepatlah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ES5 Dream dan ES5 boleh menggunakan spring valve yang sama. Sama sajalah. Tak ada masalah pun. ES5 Dream, ES5 Power, ES5 Plus 1 boleh menggunakan spring valve ni. Termasuk demak, demak dari SOM pun boleh menggunakan spring valve ni. Chris 100 pun menggunakan spring valve ni. Wave 100 pun menggunakan spring valve sama. Okay. LC135. LC135 dan juga Y15ZR berbeza. Spring valve berbeza, tetapi valve boleh guna. Valve boleh guna sebab sama. Valve sama, spring valve lain. Okay. Jadi mungkin setakat tu sajalah. Saya mungkin lupa cam dash tu dan juga okay. Plug NGKG Power Iridium. Ini saya bagi free gift lah kepada customer saya. Customer saya minta free gift, saya bagilah. Okay. Jadi terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mana telah membuat order. Mungkin ada antara tuan-tuan dan puan-puan telah buat order barang set racing dalam ni. Okay. Jadi saya akan cuba postage pada hari ini. Okay. Tetapi hari inilah, mungkin video ni akan diupload pada lain hari. Saya just cakap lah pada hari ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jika berminat dengan barang-barang di depan ni atau berminat untuk ke Shopee saya akan bagi nombor. Okay. Contact saya jika ingin bertanyakan soalan.
0132-262-1635 atau 0184045323. Sekali lagi saya ulang, tuan-tuan dan puan-puan, tolong subscribe channel ni supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan segala update yang saya ada untuk sukan pemotoran. Okey? Jadi, share kepada rakan-rakan anda, tekan butang like dan terima kasih tuan-tuan. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih.